Perbincangan mengenai pemilu di Indonesia tak hanya dilakukan oleh media utama di Malaysia, media kecil seperti Selangor TV pun ikut membahas hasil pemilihan presiden. Dan mereka juga melihat bahwa, dalam perdebatan pemilu Indonesia kali ini, masalah program lebih diutamakan, ketimbang masalah sentimen agama, atau perkauman seperti di Malaysia. Tetapi apa yang berbeza dengan Malaysia dan juga di Indonesia yang saya rasa kita perlu pelajari ialah kita tidak mengamalkan budaya politik lama, maksudnya bermainkan dengan sentimen kaum, bangsa, agama dan sebagainya. Kerana macam yang Saudara Fakhruddin sebut dalam jawapan awal beliau kepada soalan kepada moderator tadi, ialah apabila generasi muda ni dah mula membahaskan soal dasar. Gibran faham pasal hilirisasi, Prof Mahfud tidak faham soal nikel dan sebagainya. Jadi dia orang dah membahaskan perkara itu. Jadi inilah sebenarnya cabaran besar dalam konteks kelompok muda pada hari ini, ialah membawa politik idea. Maksudnya kita bertekak, kita bergasak, tetapi jangan kita kesampingkan perihal idea dan membahaskan apa yang parti yang kita sokong nak bawa ke depan. Ketimbang kita membincangkan parti ini membawa bangsanya apa ataupun agamanya apa, kita kena tinggalkan. Dan menariknya, walaupun Anies ini dilabelkan dengan politik identitas usai kemenangan beliau di dalam pilihan raya gubernur pada 2017, itu tidak melekat pada beliau dalam pilihan raya pemilu kali ini. Maksudnya orang membahaskan soal dia nak berbanding hanya membangunkan IKN, dia nak membangunkan 40 kota di Indonesia yang sama macam IKN. Orang membahaskan soal itu. Nak membangunkan 20 stadium yang sama macam JIS di kota-kota di Indonesia. Maka orang tidak bercakap lagi soal dia disokong oleh kelompok-kelompok far right tertentu di Indonesia. Tidak. Benda tu terus hilang. Kerana perbahasan dah perihal idea dan bercakap soal politik pembangunan dan politik dasar. Itu yang saya nampak wajar kita ambil teladan daripada negara jiran kita. Cik Fakhruddin bagaimana? Menarik bila Cik Hidayat tekankan tentang AI. Sebenarnya ada satu part lagi di mana ketiga pasukan kemenangan yang saya jumpa di Jakarta pada hari itu menggunakan ChatGPT. Ini satu perkara yang menarik kerana anak muda lebih mendekati Google daripada ibu bapa untuk cari jawapan. So pasukan kempen kali ini menggunakan teknologi AI dan sebagainya, sebenarnya dibangunkan oleh kerajaan, oleh pemerintah Pak Jokowi dan sebagainya, tetapi bagaimana ChatGPT itu boleh mempengaruhi, memberi persoalan, memberi jawapan kepada anak muda, itu adalah satu perkara yang menarik. Kerana perkara itu paling dekat untuk mempengaruhi anak muda selain pada ibu bapa dan rakan-rakan. Jadi saya rasa itu adalah satu inovasi pendekatan politik yang saya rasa akan berlaku di Malaysia tidak lama lagi menjelang beberapa pilihan raya akan datang. ChatGPT dan sebagainya itu adalah perkara yang penting. Dan seperti mana yang saya lihat apa yang berlaku pada hari ini, struktur yang diletakkan oleh Pak Jokowi itu di Indonesia itu adalah cukup saya rasa signifikan. Kerana apa yang dilihat oleh Jokowi yang orang ramai tak nampak, mungkin tak nampak di sini, adalah bagaimana Jokowi meletakkan pembangunan itu di luar Jakarta. Dah tak ada Jakarta Center, sentris Jakarta itu dah tidak ada. Kebanyakan bansos atau bantuan sosial, infrastruktur dari segi jalan raya, pembangunan, even infrastruktur dari pengangkutan awam berlaku di Sulawesi, di Papua, di Kalimantan dan sebagainya. Itu membuka mata kepada menyentuh hati masyarakat Indonesia di mana mereka mendapat dapat seorang presiden yang memahami keperluan ekonomi di luar Jakarta itu sendiri. Untuk membangunkan Indonesia itu memerlukan semua wilayah provinsi dan kepulauan-kepulauan kecil itu sekalipun memerlukan pembangunan. Dan ini disentuh oleh pemerintahan Pak Jokowi sepanjang dua penggal, khususnya pada penggal kedua. Dan ini saya rasa menarik untuk ditelusuri oleh pemimpin di Malaysia, di mana apabila kita melakukan sebuah dasar itu, yang penting sekali adalah untuk memastikan rakyat itu dekat, memahami apa yang ingin disampaikan oleh pemerintah ataupun kerajaan tentang dasar-dasar yang telah mereka buat. Tidak semestinya, kadang-kadang dasar itu hanyalah simple. Macam Jokowi memberi bantuan bansos atau bantuan seperti makanan. Dan kalau kita lihat ketika tiga calon presiden, Anies menceritakan tentang pendidikan gratis, Prabowo menceritakan tentang makanan gratis untuk, dan Ganjar pula menceritakan tentang internet gratis. Semuanya berkenaan dengan rakyat, yang menyentuh jiwa, menyentuh keperluan ekonomi rakyat seharian. Itu saya rasa paling penting untuk pemimpin di Malaysia boleh mengambil iktibar. Bagaimana kita ingin melihat
ataupun memastikan masyarakat itu memahami dasar yang telah dibuat oleh pemerintah. Pada masa yang sama, ia merapatkan lagi. Indonesia bisa menghindari masalah sentimen agama karena yang dipilih dalam Pilpres adalah pemimpin. Jadi sosok pemimpin yang diperhatikan. Adapun pemilu di Malaysia adalah memilih partai politik, memilih anggota parlimen, dan bukan memilih Perdana Menteri. Karena itu, sentimen agama dan kaum lebih sulit dihindari. Yuk kita lanjutkan. Pengaruh Jokowi dalam pemilu ini begitu tinggi. Dan semua parti politik kalau kita lihat, even calon-calon presiden ini tidak menafikan pembangunan ataupun apa yang ingin dibawa Jokowi itu adalah tepat untuk Indonesia. Cuma dari segi perbezaan, dari segi konsep, falsafahnya, mungkin dari segi pendekatannya bagaimana, dan itu sahaja yang saya rasa pemilu kali ini menunjukkan bahawa Indonesia sekarang ini tengah bukan gopoh tetapi tengah gairah untuk ke depan. Ataupun masyarakat telah memberi signal awal kepada pemimpin Indonesia bahawanya leadership is very important untuk Indonesia maju ke depan. Tidak ada kompromi untuk seorang leadership itu lemah. Perlu meneruskan leadership itu dengan pelan-pelan perancangan yang lebih baik untuk masa akan datang. Dan kalau kita menyentuh Gen Z ataupun millennial adalah satu fenomena di Indonesia di mana kalau kita lihat sendiri bagaimana saudara Hidayat katakan tadi, Prabowo telah menukar beberapa taktik dan sebagainya. Tapi taktik yang ditukarkan itu adalah berakar kembali kepada rakyat. Daripada general yang kita kenal daripada 2009, general, tetapi hari ini kalau kita lihat kempen-kempen semua mendasari kepada rakyat. Mana-mana sekalipun rakyat, hingga kan ada fenomena gemoy dan sebagainya, itu datang daripada popularitinya daripada rakyat itu sendiri. So kita lihat terdapat kesinambungan di antara kehendak di masyarakat yang ada di lapangan dengan kepimpinan yang berada di atas apa yang aspirasi yang mereka ingin lihat untuk calon-calon ni. Kalau kita katakan Prabowo saja pun juga tidak semestinya, tapi kalau kita lihat Anies, satu benda yang saya rasa agak unik kerana pada awal kempen calon presiden, dan dia juga adalah Anies adalah antara orang yang terawal mencalonkan diri sebagai calon presiden. Kalau kita lihat Anies pada ketika itu di tangga ketiga. Tetapi selepas perdebatan, selepas kempen selama 75 hari ini, kita dapat melihat bagaimana pasukan kemenangan Anies boleh mengatasi Ganjar dengan Mahfud di tangga kedua. Dan ini kalau kita lihat satu dinamik politik Indonesia di mana apa-apa sekalipun boleh berubah dalam beberapa fasa dan sebagainya. Dan ini saya rasa satu pendekatan yang boleh kita pelajari di Indonesia. Kalau kita boleh amati bagaimana dinamik politik itu berubah dengan budaya dan apa orang kata contestation politik yang saya rasa agak sihat berbanding kita menyanggah antara satu sama lain, tetapi idealisme yang dibawa ke hadapan kepada rakyat itu memberi mereka kelebihan untuk dipilih sebagai calon presiden itu sendiri. Era pasca Jokowi akan dilalui oleh Indonesia. Sebab itu dalam politik Indonesia kali ini sebenarnya dia ada satu istilah yang menjadi perdebatan di kalangan kelompok-kelompok nasionalis, iaitu istilah yang dikenalkan oleh Parti Solidaritas Indonesia yang kebetulan sekarang ni ketua umumnya adalah anak bongsu Jokowi, iaitu Kaisang Pangarep, iaitu Jokowism. Maksudnya inilah satu bentuk budaya pola pembangunan negara Republik Indonesia yang baru berteraskan bagaimana Jokowi. Sebab itu kalau kita melihat tadi apa yang disampaikan oleh Saudara Fakhur Razi tadi dan ulasan daripada kedua-dua moderator pun, sebenarnya it's all about continuity. Akhirnya this is real politik. Kalau kita melihat Indonesia dikejutkan dengan keluarnya video dirty votes dalam tempoh 72 jam sebelum hari pengundi, dengan mengambil kira, saya ingat beberapa view daripada berapa ni, cecah 10 juta daripada beberapa platform. Kalau kita ingatkan memang akan ada setback dengan berbondong-bondong orang ke TPS pagi tadi kan. Tetapi ternyata kempen itu berbeza. Hasilnya itu menunjukkan Prabowo boleh cecah. Sedangkan kalau ikutkan survey dapatan awal, mereka menjangkakan Prabowo akan lead dalam 52 ke 50%. Tetapi hampir semua kaji selidik quick poll yang dibuat pada hari ini menampakkan, termasuk kedai kopi sebentar tadi, 58%. Maksudnya ada hike yang agak drastik sebenarnya. Jadi akhirnya kita tidak boleh kita tidak boleh menolak hakikat bahawa di peringkat akar rumput ataupun akar umbi mereka menerima pendekatan
yang sifatnya populis, yang memang itulah yang digagaskan oleh Jokowi. Sebab Jokowi ni tahun 2014 kempen dia Jokowi adalah kita. Sebab dia nak bezakan diri dia dengan bekas-bekas jeneral, bekas-bekas anak-anak tokoh, Megawati Soekarno Puteri dan sebagainya. Dia datangkan Jokowi adalah kita, dan continuity itu berjaya dibawa, ironinya, oleh orang yang bernama Prabowo, yang satu ketika melawan dia. Kerana sebab itu tadi bila dia bawa sentimen gemoy dan sebagainya. Begitulah guys pandangan generasi muda Malaysia mengenai pemilu di Indonesia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.